Lai, ora, ora, ora. Dah, askar lebih kacau ni. Ah, nak? Wayang, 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 kita nak. Ah, nak? Cari dia, cari dia, cari dia. Ah, nak? Perahu pendok tu dia. Kuat pak. Ambil utang ni tu orang sini. Negros. Bagus main, bagus main. Ah, nak. Jangan terlalu ribut ku. Karena seringnya dah lama kan, eh. Keo ni. Ah, jom main.
Selamat Natal. Yo 9. BMB Putrajaya Kota. Laju, Mail. Terus biar mati. Rasa ngon.
got your lens too, did he, Roy? Oh, he did. Got mine pretty good.